penganjuran Sukan Commonwealth 2026, Singapura memutuskan untuk tidak menerima atau membuat sebarang tawaran sebagai tuan rumah Sukan Commonwealth 2026. Perkara itu dilaporkan media tempatan. Sukan Commonwealth Singapura CGS dan Majlis Sukan Singapura Sport SG dalam satu kenyataan bersama berkata keputusan itu dibuat selepas mengkaji semua kemungkinan menganjurkan temasya itu. Persekutuan Sukan Commonwealth CGF semasa perhimpunan agungnya pada November 2023 menjemput semua ahli persatuan termasuk Singapura untuk menyatakan minat bagi menganjurkan Sukan Commonwealth 2026. Ini susulan tuan rumah asal Victoria mengambil keputusan menarik diri selepas mendakwa peningkatan kos penganjuran daripada jangkauan awal kepada $6.9 bilion.